Ayah, assalamualaikum. Hari ini saya nak masak. Ayah masak sup style Cina ya. Jom. Ini bahan-bahan dia. Ayam setengah ekor lah. Lepas tu bawang kecil 5 biji. Bawang putih 4 ulas. Halia 1 inci. Ubin gentang ni 5 biji. Lepas tu buah tomato 2 biji. Bawang besar setengah biji. Yang ni perasa. Yang ni air 2 cawan. Yang ni daun sup dengan daun bawang. Yang ni lada hitam. Yang ni sup bunjut. Dia semua dah ada lah. Kulit kayu manis, bunga lawang, bunga cengkeh, buah pelaga, semua-semua ada. Dia dah siap masuk ni. Kita buat sini ya. Okey. Minyak pun dah panas. Boleh saya tumiskan bahan dia. Sampai naik bau kan, bawang ni sampai kuning-kuning lah, yang terang sikit lah. Ok puan, bawang pun sudah dah dapat wangi ya. Saya masukkan ayam ya. Masukkan ayam. Saya tumis ayam ya sampai setengah masak lah. Saya letak black pepper ya. Letak sini. Letak atas ya. Kacau ya. Masak sampai sampai ayam tu masak lah. Okey puan, ayam kita pun dah masak ya. Kita letak ubi gentang ya. Kacau ya. Masak selama 3 minit ya. Okey puan, ubi pun dah setengah masak ya. Saya taruh air ya. Dalam dua cawan lah. Lepas tu letak bawang besar ya, setengah biji tu. Letak buah tomato. Taruh sup bunjut ni. Taruh perasa. Masak selama lagi 10 minit ya. 10 minit. Ok puan, dah lepas 10 minit. Ayam ubi pun dah masak. Sekejap. Dah masak dah. Lepas tu boleh letak, tambah sikit lada hitam ya. Black pepper. Sumbat dulu. Lepas tu letak semua ya. Daun sup, daun bawang semua kita. Kacau sekejap. Boleh tutup api ya. Kejap ya. Okey, tutup api. Dah siap puan. Okey puan, cubalah resepi hari ni ya. Sup ayam style Cina. Dalam masakan ni kena letak ubi gentang banyak supaya kuah dia pekat, lepas tu berlemak dengan manis. Okey, selamat mencuba.